Sasat. Mula-mula sebelum masuk usul ni saya memang takutlah jumpa orang kan. Sekarang ni saya dah lepas usul ni saya yakinlah saya boleh macam memang orang kata macam saya nak kembangkan saya punya bisnes dan ada lupa lebih mesti. Beranikan dirilah. Saya beranikan diri, kemudian saya nak lagi satu saya punya ni saya nak tolong saya punya jiran bagi diorang income. Lagi satu boleh kembangkan lagi bisnes saya kan. So sekarang peringkatan income mula-mula you dapat berapa? Mula-mula, lepas tu sekarang mula-mula dalam tu 300-400 lah macam tu seminggu ya? Seminggu lah. Kemudian second saya dah boleh dapat 3 second week. Second week order tu order, kan? Okay. Order. Sebab you telah package kan macam pelamin wedding punya kan? Wedding, wedding. Pilih kantin dengan pelamin lah. Okay. Tapi pelamin tak ada besar sangat lah. Buat simple-simple sajalah. Lepas tu sekarang ni sekarang tiap-tiap minggu saya ada customer. Yang you cerita tentang bagi training tu, bagi kursus tu macam mana? Training lagi satu macam jiran kita punya jiran-jiran kebanyakannya diorang nak pergi kos jahit mesti mahal lah. Tapi saya bagi diorang cara macam ni lah. Dia buat dengan saya, kerja dengan saya, saya bayar dia lah. Jadi diorang ada lah income. Jadi sambil tu kita boleh kembanglah lagi bisnes kita kan. Okay.